Ini laluan antara Bil Daud dengan Hotel Safwan. Hush, banyaknya burung. Di sebelah kiri ada deretan kedai-kedai makan, restoran. Di sebelah kanan pun ada juga. Bukan, dia ada tulis food court dekat third floor yang kita pergi tadi. Kat mana? Defo kan? Food court dekat third floor. Kita naik tadi kan? Defo dekat dua dekat. So, ada kedai aiskrim yang orang cakap sedap lah. Nanti balik kita try. Straight daripada sana tadi, kita belok kanan. Ada roadblock kat sini. Kita masuklah kat sini. Lepas checkpoint tu, kita akan jumpa Jabal Omar Jumeirah. Dan belok kiri. Ni Jabal Omar Food Court. Ada tempat makan lagi. Tapi saya tak explore kot kali ni. Hari ni nak cari air tebu je. Yang dikatakan sedap dan sangat menyegarkan di kawasan. Terus sampai hujung sana. Boleh nampak kedai ayam. Dan kat sana ada shawarma arafat. Dan ada lorong ke kanan. Nanti saya close up simpang yang dekat. Okay, nampak kedai gambar ayam tu. Nampak shawarma arafat. Okay, farmasi ni. Baru kita masuk lorong ni. Dan kita jumpa air tebu yang viral tu. Alhamdulillah buka. Kalau ikut instruction orang Malaysia tadi, orang Malaysia kat Facebook saya tak faham. Jadi saya tanya lokal dan mereka tunjuk jalan kat sini. Dua. Wah, canggih je. My friend Malaysia, share this place. Baru dia mesin. Masya-Allah. Delicious. Okey, satu kat Nuria besar ni kat ni. Wow. Delicious. Okey, dua RM10. Okey, syukran. Syukran. Oh, ada cawan kecil. Ada cawan kecil, ada cawan besar. Kan? Okey, dia kita besar RM10. One more. You put sugar? No sugar. Oh, so sweet. Can put lip. I want to bring home. One more. Okay, kita beli satu untuk roommate kita. Dia cakap sugar cane ni daripada Mesir. Okay, tu tebu kat belakang. Tebu dia kecil je. Kurus tapi manis. Concentrate. Tebu ni manis sangat. Macam isi gula. So refresh. Must try. Harga aguan kat sini yang kecil RM25. Kita balik semula. Lalu sebelah kanan. Lalu bawah payung. Balik lalu juga checkpoint tadi tapi tak boleh masuk. Checkpoint tu punya untuk datang sini saja. Nak balik kena lalu jalan lain.